utama Encik Yasir Arafat sudah pun tiba di perkarangan pintu utama Stadium Negara, disambut oleh pengerusi jawatankuasa sambutan Saudara Anwar Ibrahim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, kita berhimpun pada petang ini untuk menyatakan sokongan kita yang padu dan bulat dan untuk menyampaikan mesej ini dengan terang. Pertama, kepada rakyat Palestin bahawa kerajaan dan rakyat Malaysia bersama-sama dengan perjuangan rakyat Palestin. Malaysia terus konsisten mempertahankan hak asasi rakyat Palestin. Pastinya bersama Perdana Menteri Malaysia ke-10, Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kunjungan beliau ke Riyadh bagi menghadiri sidang kemuncak pertama ASEAN dan Majlis Kerjasama Teluk GCC baru-baru ini adalah sebahagian daripada komitmen kerajaan dalam menyatakan pendirian kepada dunia berhubung isu tersebut. Ketegasan Malaysia tidak bermusim apabila berlaku konflik yang memuncak di Asia Barat tersebut. Sebaliknya, tidak berubah sejak dahulu lagi. Bagi Datuk Seri Anwar, keteguhan pendirian beliau tidak pernah pudar sejak berkecimpung dalam arena politik negara. Beliau akan terus lantang bersuara mengenai isu Palestin atas nama kemanusiaan dan keamanan bersama dunia. Krisis Gaza yang sangat memprihatinkan kerana pendirian kita ialah menghentikan segala bentuk serangan dan keganasan yang mengorbankan nyawa rakyat tidak berdosa, termasuk wanita dan anak-anak. Ketegasan Malaysia memperjuangkan isu penduduk Palestin yang berterusan dizalimi Israel turut mendapat simpati rakyat negara ini. Solidariti warga Malaysia diterjemahkan menerusi bantuan yang telah wujud sejak dahulu, dikendalikan beberapa NGO. Kebersamaan pemimpin dan rakyat bersatu hati menjadi pemangkin yang diharapkan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai langkah kecil Malaysia dalam isu geopolitik di Asia Barat, sekaligus dapat membantu mendorong negara-negara lain untuk turut membantu Palestin.